Antara paparan menarik hari ini. Dewan Rakyat dimaklumkan kekosongan kerusi Kemamat. Anak-anak Loh tidak mahu jadi Islam, mahkamah tolak tawaran Maibs. Tun M akui Sarah Pinggir, Negeri Pantai Timur. Ahli Parlimen Perikatan Nasional gesa Mat Sabu letak jawatan. Menteri Besar Datuk Seri Muhammad Sanusi Makno mempersoalkan tujuan pihak tertentu termasuk Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia yang menggembar-gemburkan siasatan berhubung kontrak pembekalan beras bernilai RM100 juta ringgit yang berlaku 7 tahun lalu ketika isu pembakaran ruji itu berlaku pada masa ini. Menurutnya, berita yang disebarkan tersebut seolah-olah kejadian itu baru berlaku di bawah pentadbirannya sedangkan tiada sebarang tindakan mahkamah diambil untuk membawa mereka yang didakwa terlibat ke muka pengadilan dalam kes berkenaan. Beliau juga mempersoalkan bagaimana kejadian yang berlaku pada 2016 itu boleh membawa kepada isu kekurangan beras tepatan yang berlaku pada hari ini. Katanya laporan dilontarkan kepada masyarakat tanpa penjelasan sewajarnya, tergantung seolah-olah peristiwa itu berlaku semalam walhal ia berlaku pada 2016. Saya tidak tahu atas kehendak siapa ianya dibuat tetapi gairah dibina spekulasi seolah-olah punca ketiadaan beras tepatan ketika ini disebabkan oleh sedusi sorok beras. Apabila Malaysia dibentuk, kuasa kerajaan negeri ada tiga sahaja iaitu tanah, agama dan sumber air manakala perkara lain di bawah kerajaan persekutuan. Tetapi ada kecenderungan akhir-akhir ini apabila berlaku kegagalan di peringkat agensi persekutuan atau kementerian, mereka seolah-olah cari kambing hitam untuk letak kesalahan itu kepada negeri. Contohnya, hal kawasan beras apabila tidak cukup beras tempatan dan berlaku kenaikan harga import, mereka cari kambing hitam untuk disalahkan. Oleh kerana kebanyakan padi ditanam di Kedah, maka mata orang ramai tertumpu di negeri ini dan disebabkan itu diberatkan kesalahan seolah-olah Kedah gagas sedangkan perkara itu di bawah Kementerian Pertanian dan Keterjaminan Makanan. Baru-baru ini, SPRM mengesahkan kegiatan penipuan sebuah syarikat yang mendapat kontrak pembekalan beras daripada sebuah syarikat pertanian milik kerajaan negeri bagi pembekalan beras bernilai lebih RM100 juta ringgit, namun pembekalan tidak dibuat. Mengulas perkara itu, Muhammad Sanusi berkata, pada Mac 2016, satu perjanjian melibatkan kontrak pembuatan dan pembekalan telah ditandatangani antara syarikat Kedah Agro Holding Berhad yang diwakili pengurusi ahli lembaga pengarahnya Orayam Datuk Zaini Jaapah dengan sebuah syarikat. Katanya projek itu melibatkan pemasaran tiga jenis beras keluaran KAHB berjumlah 28,800 ton metrik yang bernilai RM102.5 juta ringgit dengan syarikat berkenaan akan membekalkan beras kepada KAHB bagi dijual kepada sebuah syarikat lain. Katanya, saya dimaklumkan KAHB sebagai orang tengah terima komisen RM1 bagi setiap beg beras dijual dengan transaksi jualan serta belian bermula pada November 2016 hingga November 2017. Tempohnya hanya setahun sahaja dan bukan berlarutan sehingga sekarang. Siasatan kemudian dijalankan pihak berkuasa selepas itu termasuk SPRM bahagian kawasan padi dan beras dengan mesyuarat ahli lembaga pengarah yang bersidang pada 24 Disember 2019 dimaklumkan siasatan SPRM telah selesai dan fail sudah dihantar ke pejabat peguam negara untuk tindakan seterusnya. Akhirnya, pada 11 Oktober 2001, Kedah Agro menerima maklumat bahawa isu audit yang dilaporkan dalam laporan Ketua Audit Negara 2017, Siri 2 berstatus hijau atau selesai. Ketika perkara itu dianggap sudah selesai, katanya, beliau hairan mengapa ianya kembali dibangkitkan ketika ini di tengah-tengah isu kehilangan beras tempatan hingga menampakkan seolah-olah beliau yang menyorokkan bekalan beras. Katanya, ini orang yang sebut tak pakai helmet tanpa fakta. Mereka akan diburu dan saya beri 24 jam untuk tarik balik segala dakwaan yang beri gambaran bahawa sekadar beras tempatan hilang ini ada kena-mengena dengan kerajaan negeri, anak syarikat kerajaan negeri atau pemimpin kerajaan negeri. Jika tidak dipadam atau ditarik balik, kami akan arahkan peguam buru semua pemilik akaun media sosial, media, wartawan maupun syarikat yang terbit berita itu untuk dihadapkan ke mahkamah agar menjadi pengajaran kepada semua pihak. Dewan Rakyat menerima pemakluman kekosongan luar jangka bagi kerusi Parlimen Kemaman menurut Yang di-Pertuan Dewan Rakyat Tan Sri Johari Abdul. Beliau dalam kenyataan berkata pemakluman kekosongan luar jangka bagi kerusi Parlimen berkenaan diberitahu menerusi surat bertarikh 11 Oktober daripada pengurusi Suruhanjaya Pilihan Raya Tan Sri Abdul Ghani Saleh. Menurut Johari, pemberitahuan itu selaras dengan Perkara 54-1 Perlembagaan Persekutuan berikutan keputusan Hakim Pilihan Raya pada 26 September yang mengisytiharkan keputusan Pilihan Raya Umum ke-15 pada 19 November 2022 adalah terbatal.
Beliau berkata penyandang kerusi parlimen itu, Cik Alias Hamid daripada PAS, juga tidak mengemukakan raya yang berakhir 10 Oktober selaras dengan Seksyen 36A Akta Kesalahan Pilihan Raya 1954. Sehubungan itu, beliau berkata SPR akan mengadakan satu pilihan raya bagi mengisi kekosongan tersebut dalam tempoh 60 hari dari tarikh kekosongan berkenaan. Mahkamah Pilihan Raya Terengganu pada 26 September membatalkan kemenangan Cik Alias di Parlimen Kemaman pada PRU15 selepas mendapati bantuan air belia dan air siswa diberi kerajaan negeri kepada pengundi semasa tempoh berkempen adalah rasuah. Pada PRU15, Cik Alias memenangi kerusi Parlimen Kemaman dengan majoriti 27,179 undi selepas menewaskan tiga calon lain termasuk bekas Menteri Besar Terengganu, Datuk Seri Ahmad Said. Pada Jun lepas, kemenangan Perikatan Nasional di Parlimen Kuala Terengganu turut dibatalkan atas alasan sama, namun PAS tidak merayu keputusan itu sekaligus membawa kepada pilihan raya kecil serentak dengan PRN di 6 negeri lain pada bulan lepas. Tular gambar kenderaan rasmi Esko Kerajaan Negeri Kedah diletak dalam petak parking khas orang kelainan upaya. Rata-rata mempertikai tindakan yang merampas kemudahan untuk OKU itu selain dianggap jelas melanggar undang-undang. Pemimpin berkenaan yang pastinya sempurna sifat fizikal juga dianggap mementingkan diri tanpa memikirkan kesulitan OKU. Warganet juga hairan bagaimana seorang wakil rakyat tergamak mengambil kesempatan menyalahgunakan kemudahan disediakan kepada golongan itu. Walaupun komuniti OKU dianggarkan hanya sekitar 10% daripada keseluruhan rakyat negara ini, namun banyak kemudahan khas disediakan untuk mereka gagal dihormati sesetengah pihak. Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur mendedahkan bahawa anak-anak Lau Siu Hong yang diislamkan secara sepihak atau unilateral tidak mahu kekal dalam agama itu. Hakim Hayatul Akmal Abdul Aziz berkata demikian ketika menolak permohonan Majlis Agama dan Istiadat Melayu Perlis yang mahu menjalankan tanggungjawab termasuk memberi pendidikan asas Islam kepada tiga anak ibu tunggal itu yang sebelum ini diislamkan oleh bapa mereka. Mak Ibs memohon mendapatkan perintah variasi terhadap ketiga-tiga anak itu, kembar perempuan berusia 15 tahun dan seorang lelaki berusia 11 tahun supaya dapat membimbing mereka berhubung pendidikan agama Islam. Isu itu tercetus apabila bekas suaminya, seorang mu'alaf, Muhammad Naga Suain Muniandi menukar agama tiga anak mereka pada 2020 tanpa kebenaran lo. Semasa prosedur mahkamah terbuka, Hakim Hayatul berkata mahkamah tidak yakin bahawa permohonan Mak Ibs itu akan memelihara kebajikan tiga beradik tersebut. Katanya pertimbangan mahkamah adalah bahawa kepentingan kanak-kanak tersebut mengatasi kepentingan lain dan pihak-pihak harus menerima situasi tersebut sambil meminta masa depan mereka tidak dinafikan atau diganggu. Dia berkata pendedahan tiga beradik tersebut bahawa mereka tidak berminat untuk mendalami ajaran Islam diperolehi hasil temubual terhadap mereka yang dijalankan secara berasingan dalam kamar untuk tempoh kira-kira sejam 30 minit pada prosiding 27 September lalu. Temubual itu bagi membolehkan mahkamah mendapat maklum balas daripada kanak-kanak itu sendiri berhubung permohonan MAEBS untuk melaksanakan tanggungjawab memberi didikan agama kepada mereka. Menurut Hakim Hayatul Akmal, ketiga-tiga anak itu kini lebih selesa menetap dengan Loh selepas hidup dalam keadaan trauma akibat terpisah selama 3 tahun. Ini juga selepas mendapati bapa mereka terlibat dalam dadah dan sering mendera ibu mereka. Katanya mereka sangat gembira pergi ke sekolah sekarang dan menjalani aktiviti kokurikulum. Mereka memberitahu saya mereka tidak mahu menjadi Islam. Hakim itu berkata mengambil maklum berhubung laporan media lepas yang menyebut kanak-kanak itu didakwa menunaikan solat. Dia berkata mereka memberitahunya bahawa ini adalah kerana mereka tiada pilihan. Sementara itu, Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur menolak permohonan Majlis Agama Islam dan Adat Istiadat Melayu Perlis untuk memberikan pendidikan asas Islam kepada tiga kanak-kanak mu'alaf yang diletakkan di bawah jagaan ibu mereka, Loh Siung Hong. Hakim Hayatul Akmal Abdul Aziz berkata, mahkamah membuat keputusan itu selepas mendapati permohonan Maibs tidak mempunyai merit. Katanya Maibs telah gagal membuktikan kesnya dalam permohonan itu tiada justifikasi yang sah atau munasabah. Selepas menimbang semua fakta serta hujahan, saya mendapati tiada merit dalam permohonan Maibs dan menolak permohonan itu. Tiada perintah berkaitan kos. Beliau berkata susulan pengalaman traumatik yang dialami oleh kanak-kanak terbabit, pertikaian yang berlarutan serta tidak perlu berhubung akses bukanlah perkara terbaik untuk mereka. Katanya semua pihak harus menerima situasi ini, berhenti menafikan dia campur tangan dalam kehidupan mereka ketika mereka sedang membesar serta hormatilah mereka sebagai anak yang matang. Mereka tidak sepatutnya dijadikan alat dalam perundangan bagi memaksa mereka melakukan apa yang mereka enggan lakukan. Tuan Dr. Mahathir Mohamad mengakui kesalahannya yang meminggirkan negeri Pantai Timur sewaktu beliau menjawat jawatan Perdana Menteri keempat. Bercakap di Petas Minggu Negarawan di Yayasan Kepimpinan Perdana, beliau berkata penglibatannya sebagai penasihat tidak rasmi kepada empat kerajaan negeri ditadbir oleh PAS adalah sebagai salah satu tindakan untuk menebus kesalahan tersebut.
Katanya, saya mengaku bersalah sewaktu jadi Perdana Menteri dari parti satu itu bermusuh dengan parti PAS yang menguasai negeri Pantai Timur. Menurut Dr. Mahathir, sewaktu memegang tampuk pentadbiran persekutuan, tumpuan hanya diberikan kepada negeri-negeri di Pantai Barat. Katanya, oleh itu kerana mereka negeri Pantai Timur tidak berjaya, saya fikir ini masanya untuk tebus dosa kesalahan saya dahulu. Beliau berkata demikian menjawab pertanyaan salah seorang hadirin berkenaan dengan penglibatan di dalam SG4 sama ada ia kerana Melayu, tata kelola atau mempunyai banyak idea pembangunan Kelantan, Terengganu, Kedah dan Perlis. Tambah negarawan itu, dengan pengalaman yang beliau miliki, ia harap dapat mengangkat kembali negeri-negeri di bawah pentadbiran PAS. Katanya, saya harap dengan pengalaman ini, saya dapat bantu mereka mencapai kejayaan. Sebelum ini, Menteri Besar Terengganu, Datuk Seri Dr. Ahmad Samsudin Mokhtar mengumumkan Kedah, Kelantan, Terengganu dan Perlis dalam proses membentuk kumpulan empat negeri dengan Dr. Mahathir dilantik sebagai penasihat tidak rasmi. Malah Timbalan Presiden Muvakat Nasional, Datuk Zuraidah Kamarudin menyifatkan pelantikan Dr. Mahathir itu dilihat tepat dan perlu diraikan, bukannya dikecam oleh seteru politik. Seorang ahli parlimen Perikatan Nasional menuntut Mohamad Sabu meletakkan jawatannya sebagai Menteri Pertanian dan Keterjaminan Makanan. Zulkafli Hanafi, Perikatan Nasional Tanjung Karang yang membuat gesaan itu mendakwa Mohamad gagal menangani isu bekalan telur mentah dan beras putih tepatan ketika ini. Zulkafli berkata seorang pemimpin parti bukanlah kriteria bagi membolehkan seorang pemimpin cemerlang menerajui sebuah kementerian. Katanya, ketua parti bukanlah kriteria yang melayakkan secara automatik untuk diangkat sebagai menteri. Ini jelas dengan kegagalan Menteri Pertanian dan Keterjaminan Makanan yang kelihatan dipandu dan memandu kementeriannya. Ini terselah dengan isu telur dan sekarang isu bekalan beras putih tepatan. Jadi saya mohon maaf Menteri Ahli Parlimen Kota Raja untuk meletakkan jawatan menteri ataupun PM perlu menggantikan beliau dengan seorang yang lebih kelayakan bagi menerajui kementerian penting ini dan menyelesaikan isu makanan rakyat. Terdahulu, Zulkafli berucap bagi membahaskan rang undang-undang kewangan awam dan tanggungjawab fizikal 2023 di Parlimen. Sementara itu, Pakat Mencela Tan Kahing, Pakatan Harapan, Gopeng turut mencabar Zulkafli untuk meminta Abdul Hadi Awang, Perikatan Nasional Marang, meletakkan jawatan kerana jarang berada di Parlimen. Katanya, kalau kata cadangan Tanjung Karang nak Menteri Pertanian untuk bertanggungjawab atas isu beras tepatan berkurangan, saya juga ingin mencabar Tanjung Karang untuk melihat kehadiran Marang. Kalau dilihat kepada kehadiran, Marang punya kehadiran adalah kurang dan penting, minta dia juga letak jawatan. Sekian berita terkini di TV pada hari ini. Jangan lupa follow Facebook dan YouTube Deadline TV. Dapatkan info terkini di Facebook serta YouTube di TV.